Dari dia untuk pergi ke swimming pool. Sekarang ini sekarang pukul 4.24 petang. So, swimming pool. Saya tengok macam mana dia punya swimming pool di sini. Pool. Ini level 3 Millennium 8, 9, 10 7, 8, 9, 10. Ini swimming pool and gym. So, kita pergi ke swimming pool dulu. Okay. Oh, ini katanya Millennium 7, 8, 9, 10 and surau di sini. Tempat khusus lah rasanya sini. Tempat khusus surau. Surau. Ni ada outdoor sini. Surau dia di sini. Jom kita tengok surau dia macam mana. Ni view atas sini. Oh, tengok pavilion. Tu pavilion Star Hill. Okay, kita tengok. Ini surau. Ah, ni surau lelaki. Ah. Kita duduk. Oh, ni surau dia. Oh. Milik Hansal, ada Al-Quran semua, sejadah, kipas, aircon. Okey, ni ada tempat ambil wuduk, cumin belakang ni. Okey, just nice. Ni surau lelaki, ni surau perempuan. Okey, ini keluar. Okey, next. Kita tengok di hujung sini ada apa. Just outdoor, taman-taman outdoor di luar ni lah. Maksudnya sana swimming pool. Oh, dari sini pun terus boleh pergi ke swimming pool lah. Oh, okey, okey. Ini dia swimming pool. Sudah ada orang mandi. Saya cuba masuk ikutan depan tadi macam mana. Itu tempat ambil towel. Ini dia gym. Ini kita tengok dulu apa ada di sini. Oh, ni gym dia. Gym. Oh, ni macam ada taman lah sini. Oh, boleh jalan atas ni tengok sini. Ha, kita boleh tengok TRX dari sini. Oh. Tu dia. Polo dan PRX. Ini toilet lelaki dan perempuan. Okey, ini dia punya toilet. Okey, yes. A simple toilet, just nice. Okay, kita lihat depan sini. Oh, ni. Ada macam the terrace swimming pool. Oh, boleh jalan situ juga. Oh, ni. Okey, ni. Toilet juga. Okey. That's nice. Wow. Epic. Okey. Oh, ni dia. Tadi saya masuk sana. Ni jalan sini. Okay. Oh, ni tengok view. Ni jalan di mana? Jalan di bawah, Pak. Oh, just tingkat bawah je lah. Okay. Ya. Swimming pool.
boleh santai di sini. Juga sunnah dia. Cool ya. Cool lebih pada untuk budak-budak, tapi orang besar boleh juga. Jom kita pergi swimming. Kita letak baju di sebelah. Santai sini pun boleh. Budak-budak bulatan ini untuk budak-budak tak boleh santai sini. Ini pavilion sebelah sini tu, tinggi atas sana. Ini Grand Millennium Hotel, sana TRX. Ini saya tak pasti bangunan apa. Sini kalau santai sini boleh juga, tapi rasanya sana rasanya bagus. Ini lebih kepada budak-budak. Okay, let's go. Bukannya swimming pool yang memanjang, dia lebih kepada swimming pool yang ada shape lah. Okay. Oh, sini kita boleh santai. Harap tidak hujan. Saya swimming dulu. Boleh santai bawah ni. Macam mau hujan ini. Okey, saya letak barang di sini dulu. Okey. Ya, swimming di sini. Dengan bangunan pavilion di belakang. Okay, let's do this. Tengok.
Kalau nampak sini, nampak Exchange 106. Baru nampak kawasan situ tadi. Itu dia Exchange 106 di situ. Okay, so, kita turun ke bawah. Ya, lama sudah GoPro ni tidak menyelam. Macam pavilion TRX. Okay, mana kita cari belakang sana. And then itu dia TRX. Itu dia belakang sana TRX 113 Tun Razak, Tun Razak Exchange. Dan view dari swimming pool sini. Oh, okay. Dah nampak. Dari sini ya. Dari sini. Ah, tu dia. Nampak TRX. Haha. TRX Naga Kuala Lumpur, TRX dan Exchange 106 di sini. And then ini pavilion sebelah saja. Ini Grand Millennium Hotel, tempat saya stay. Sebelah sini saya tidak pasti bangunan apa. So, let's menyelam. Okay. Nice view. Macam mau hujan ini. Di atas nampak makin gelap, berangin, start berangin. Nah, tu nampak pokok bergoyang, rasanya mau hujan lah ni. Okay, relax dulu.